Bekas naib presiden MIC Tan Sri S. Balakrishnan mengaku tidak bersalah selepas dihadapkan ke mahkamah session atas tuduhan disyaki melakukan tuntutan palsu kepada Jabatan Pengairan dan Saliran JPS berjumlah hampir RM13 juta ringgit antara 27 April 2012 sehingga 23 Oktober 2013. Tan Sri Balakrishnan didakwa melakukan kesalahan di bawah Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM 2009 dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta yang sama. Mengikut pertuduhan, Tan Sri Balakrishnan didakwa memperakukan pembekalan 358 unit dewatering container sedangkan hanya 89 unit sahaja yang dibekalkan. Tertuduh didakwa melakukan perkara itu di Pejabat Bahagian Projek Khas Ibu Pejabat JPS Jalan Sultan Salahuddin, Kuala Lumpur. Jika disabitkan kesalahan, tertuduh boleh dihukum penjara sehingga 20 tahun atau 5 kali nilai rasuah yang dikatakan yang mana lebih tinggi. Hakim Alauddin Ismail membenarkan tertuduh diikat jamin RM500,000 dengan dua penjamin atau geran tanah nilai setara yang tiada sekatan. Tarikh 28 Ogos ditetapkan bagi sebutan semula kes dan penyerahan dokumen. Sementara itu, anak lelaki Tan Sri Balakrishnan, Ashok Kumar, juga mengaku tidak bersalah di hadapan Hakim Azura Alwi atas tuduhan bersubahat dengan bapanya bagi kes yang sama. Ashok Kumar didakwa telah melakukan kesalahan di bawah Seksyen 18 Akta SPRM 2009 dibaca bersama Seksyen 28(1)(C) Akta SPRM dan boleh dihukum di bawah Seksyen 24 Akta yang sama. Hakim Azura Alwi membenarkan tertuduh diikat jamin RM500,000 dengan penjamin atau geran tanah nilai setara yang tiada sekatan dan membenarkan dibicara bersama bapanya pada 28 Ogos. Terdahulu Tan Sri S. Balakrishnan dan anak lelakinya antara 6 orang yang ditahan selama 6 hari untuk membantu siasatan SPRM.